this. Ready, Syah? So, inilah skit. Jadi deh, sayang. Apa dia? Baru 10 lagi. Morning. Kita nak pergi adventure time. Tapi nak breakfast dulu. Lepas tu kita terus pergi dekat Langkawi Extreme Park. Kita buat land activity dulu. Macam ATV, go-kart semua tu. Lepas tu kemudian kita pergi mangrove Macam tu kan sebut dia. Situ kita pergi yang tu. Lepas tu snorkeling. And then tengok sunset. Lepas tu malam buat apa? Tidur. Malam makan. Lepas tu dah balik. Bye. Kita ada bubur, roti bakar, and then roti canai, this one, roti canai and fries, bihun goreng, nasi goreng, air, kopi, suami saya, dekat luar sana tu ada omelette and ada kuih muih. Macam telur dadar ya omeletnya. Dah sampai. Ni gambar. Macam-macam ada. So, kita dah sampai dekat Extreme Adventure Park. Now firstly diorang suruh naik go-kart. Macam-macam ada kat sini. Jom masuk. Lajuk Syam. Syam buat apa tu? Go. Oh, laju lah. Oh, laju saya. Okay, dia sedih ke bawah. Tak kena pula. Dah pandai ya? Okey dah. Sini sini. Ai nak sangkut ni pun tak jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa tak lekat pun? Apa tu jatuh? Memang ya. Satu je kena sengit sikit. So far kita orang dah buat 3 aktiviti, go-kart, archery and paintball. Best, go-kart paling best. Archery boleh lah, I buat apa? 4 batang. You rasa go-kart paling best sebab you tembak tak kena, archery tak kena. Okay, sorry. So bagi you paintball dengan archery best? Best? Okay. I pun best juga, I cakap paling best go-kart. Okay, sorry. Paintball I pun kena lah, cuma tak banyak cara sayang lah tu je. Okay. Now nak pergi mana Syang? Langkawi Adventure Extreme Park. Bukan dekat mana. Sekarang nak buat apa pula. Tu lah, kita nak naik basikal tu. Bismillahirrahmanirrahim. Cepat siang. Dah boleh ya? Dia tak ada break ke? I tak kayuh pun. Cuma tak stop. Hey, bro. Takut dia. Yeah, doh. Okay, baru rasa. Sayang. Cukup. Dan berbasikal. Kita orang nak pergi kita kecil jap. Nak jalan. Kita naik banji ni. Tengok apa jadi. Pandai ya Allah. Gambar. 1, 2, 3. Okay, so sekarang kita nak bagi kuda makan. Nah. Oh, takutlah macam tu. Tahan ambil sikit. Lagi ke? Banyak yang makan.
You bagi sikit. Nak cakap banyak makan. Nama diorang semua klasik-klasik ya. Hangry? Jaira, Boy. Hangry ada. Siapa apa tu? Tak Boy. Hangry balik. Bagi satu-satu dia tu. So kita ada banyak lagi 3D Art Museum. Upside down semua ni. Ghost. Tapi kita dah tak larat dah. 7D Cinema. And apa lagi eh? Baik. Payah pula. Hospital ni kita nak buat tadi. Dua ni kita nak buat lah. Dua terakhir ni. Tapi yang tiga ni kita tak nak buat dah. Okay, so mari kita nak Flying Fox. Sayang, elok-elok pegang handphone tu. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Makan dalam ni. Fuyo. So kita ada nasi ayam paprik, telur dadar, nasi and sayur sikit. So saya dah makan lah. Dia kelaparan. Sedap. Okay, so kita orang dah settle dah adventure. Adventure apa nama? Adventure activity. Sekarang kita orang nak pergi sea activity pula. Naik boat, snorkeling and tengok sunset semua tu. Korang doakan tak hujan eh. Sebab sekarang tengah hujan rintik-rintik sikit je. Cuma je kalau hujan lebat sangat untuk snorkeling and sunset tu, diorang tak boleh nak stay. Sebab yang tu dekat tengah laut. So takut ombak bergelora. So but I mengharapkan nak dapat tengok sunset. Please, please, please. Okay, InsyaAllah. Okay, so see you guys there. Okay, bye. Diorang sampai dah dekat jetty. Ah, ada dekat belakang ni siang. Ah, tu. Jangan dekat sangat. Jangan bang. Ada ular kat situ. Situ ada ular. I'm scared. Lalu dekat. Ada boya ke? Kelawar kot. Kalau tepat ke? Kan mana boleh pegang. Ini nama dia Abu lah. Ini Abu. Sekarang kita di Gua Kelawar. Kita orang dah masuk tadi gua kelawar. Penatnya hari ni. Kita tak habis lagi. Sekarang pukul 5. And then lagi nak snorkeling lagi. And nak apa lagi Syang? Tengok sunset. Sekarang ni I dah pening. Kejap nak rekod belah sini. Kejap nak rekod sini. So tengoklah apa yang ada. Tunduk sikit. Kita nyawa tinggi. Tu Pulau Kasut. Kita dah sampai untuk tempat mandi. Nampak ikan, banyak gila ikan. Terjun. Lompat siang. Oh yo. Brand ni isteri saya. Okay, have fun siang. Saya tunggu kat atas. Sini ada banyak ikan siang. Okay. Okay. Tak apa, okay. Have fun. So kita kat mana Syam? Kat dalam laut. Berenang. Jadi ikan. Plup. Cari ikan nak makan ikan. Dah habis aktiviti. Pedang nak mampus. And now lapar nak mampus. Kalau boleh sebenarnya kita nak tidur je terus. Tapi keraparan. Kita nak makan ikan kejap lagi. Nampak tu? Okay. Bye.
kita makan di Wonderland. Okay, so kita orang order udang kamhyong siakap steam. Sotong apa? Salted egg. Nasi sama satu. Air, ayam ambil lychee. Nasi ambil apple. So tinggal lagi satu ikan. Ikan di laut. Masuk buat dah. Masak nyonya. Dah sampai masak nyonya. Dap. Ada orang tambah nasi. Sedap. Oh. Comel lah sambil air ni. Kita orang dekat dataran Lang. Kita orang tengok helang pada waktu malam. Selalunya orang datang dataran Lang ni tengah hari yang ambil gambar. Tapi kita orang datang malam. Sebab esok kita orang takut tak sempat datang. So, inilah dia. Dekat mana ni Syam? Koko! Cantik gila waktu malam. Ada Paris in Langkawi guys. Hari ni kita breakfast kat dalam. So menu lebih kurang. Cuma ni mini tukar bihun. Ini ada nugget and roti telur. Kita dah sampai underwater world. Tajut. Oh ya. Wow. Alah jamin. Mak ngai ini lagi besar. Sayang, gedeguk, gedeguk, gedeguk. Ini kita punya laksa. I ambil air orange. Nasi ambil jauh ais. Wow, comel. Sebab tu, I naik kuda tadi. Cantik lah. Pulang, kita di airport. Free apa ni? Ya.